Assalamualaikum. Sebelum korang menonton video ni, jangan lupa klik button subscribe. Subscribe tu free-free, tak bayar pun, untuk kita kongsi video-video viral terbaru Malaysia dan juga Indonesia hampir setiap hari, okey? Selamat menonton. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang guys. Jadi kembali lagi dalam channel Syah JK TV. Okay, jadi pada video kali ini saya akan berkongsikan dengan korang dengan satu video live stream daripada page Asteri Vora Rider yang bertajuk Gangster Tag Kucing Kena Lepuk Dalam Balai. Okay, dalam video ini menunjukkan seorang lelaki Melayu kena serang kat dalam balai dan sosok tubuh daripada lelaki Melayu ni banyak beranggapan iaitu seorang YouTuber terkenal iaitu Jebat Dahaga. Betul ke? Apa puncanya? Okey, video ni pun telah ditonton hampir 28,000 orang, 605 komen dan 366 share di Facebook. Apa pendapat korang? Okey, jom kita saksikan video ni. Hei, mari. Weh, kibar, mari. Boleh berah lo, mari sini. Mari lah. Hei, mari lah. Hei. Hei, apa? Apa cakap, ha? Apa? Ini jangan tekan dengan orang. Hei. Gali. Saya pakai kayu, kayu semua. Kejap. Biar. Saya pakai kayu. Hei. Sudah. Mari, pengecut. Jangan apa-apa, jangan di sini. Haa, sampai dah tadi dah pergi dari balai. Jangan sabar. Saya sabar banyak malam. Relax. Jangan ambil gambar. Guys, suruh dia keluar lah. Suruh dia keluar, kau keluar. Jangan ambil gambar. Haa.